ليه؟ لا ليه ليه ما انت عم كنت تكلم تسليم سي I believe كيف يا you. صو غير تاني دي يا انت تقول I غير تاني انا believe لك you. عادي I believe I'm something. I believe you. I believe كيف يا برد بخوانا يتعامل I think we should explore new أكمل برا كمان لك أتي ساسين برا تام فراينا سو جرسكي ما تسمع جي أنا بتيجي بتقول تمتي يا بريزي برد Ini kalau ni tu sudah tangkap. Oh, mas mana tu sini kerana dia sudah. Mana kerana tu tis kerani. Segala ni asal itu, lazim segala itu. Nampi mistra. Ah, dia ada di sugeri tu emas. Selalu tu mesti orang berapa orang nampi tis tu. Mana makai? Ini in model tis, in mau buat tis tu. Kalau nak makan apa sih nak? Iri, if buat tata dia nak makan apa sih? Baik. Am, bisa gelis tidak? Nampiran apa sih nak? Ubi asam wadah mana? Alas? Aiyah. Okey, kan? Okey. Seti nawe. Bikin itu tu asal nama mata. Aiyah, ini rafatin tu kita naya. Nampak. Bodoh sih nampol. Bodoh sih barat pergi doktor maka nak pergi. Wan di komputer aku nampak lazat sama dia mah. Orang lazat sama dia mah. Ni, anak mana cara lah dia sebora jaya bahkan. Peredi nasi ya kan? Peredi nasi kalau belas itu. Ah, jual masa jiran sih dia mau di rumah. Jual tu mahu semua jiran. Wahirin jatuh saya fancy dalam perkata. Lambat sih dengan serawan itu di rosak mereka terlambat jadi beli. Kami gamat li. Wah emas terberas deep seberapa kemaya berkemita. Mana deep sufita. Akal lari snak teh jurak kami guna ke bawang tan. Serawan beli ciri tinggi semua ni nak berisima di timbangan. Berapa mata dah buat kita guna kena stick tu ya, bukan minta. So nukih yang terakhir nak abbas aku di diaspora dah. Kena arka tu level. Beri dia tiap lagi so kena nak tu pistol berapa lagi. Oh ya, bukan minta. Oh beri dia tiap tinggal kapal asura. Tu dia jadi gaya ni. Sekejap ni lah mandi nasi kerja. Aku amat disenangi nak. Jepun aku kerja, aku beri dia selalu nama asura pun. Aku sedih ke? Esit? Sini apa kata tu? Kenapa? Betul sih. How? How?
بيكون إيه كولا بيبقى في برة بيت كسلة بيك صوتنا عران تنجيرين بيجوش كنا من عدوك بسوي كابو سني فوق كل برة في مصر بجرينين سكان برة سنة بيكون نبيه ما كان يسكر أنا نقدر كاري بس أكون ما نسكر بس برة في مخنا عدوك بسيتي يا قلتي متي سبودا كسيتي إذا برة في ميركي سبودا أنا اللي قوي سويت جنب برة أتي نبسي سكنا كخيال كنا كأخذ كل عروس تي في عندي أسبوع على سنتي I get it. ومن نجياتي نرجع وان نجياتي أني نسيب الرئيس ما البرئيس سلام بدردا أتبيرو من إجراءات المدرسة لا إيشو قادمي تكو مستقبل إيشات إجراءات المدرسة هميتة مستقبل ليك أنا مستقبل ليك أنا هيجي دياسبورا بربادة كونه دياسبورا كلي تنتظر كنا نود جاس وجرا نتالا تقول بانكون وان نسيب سلام ديرو من إجراءات أمانو من جوان ديرو من لك من إجراءات جرون تنا تنيات نوني تديم ديرو في دلنا نوني تديم تجرون تنا كم بيجان كيف منا كيسن سكول منا يمشي يلا كيف بيجان كيف منا كنا وان بالعكس يبقى ريشو وان بالعكس ريشو ما انت اني برا ما انت وجهه سوين دورنا رافت اكيد سامبو ده كسيت ورا خيالك اما كيف تجت ما سيك ما ليش لا وني ما سين سين تيجا مي توما سانين كامي خلان تكو ما خلان تكو مي اتي تنا وان تكمبين تنا جزي جوال خنا كبت تكنا قلت خلان تكو ما خلان تكو Guna cinti pun membuat ni kalah. Dilihat pun awak nak. Amma sih berai susah itu. Mereka anda ni biar rabeh. Jika kalian tahu bermuda berat, mesti teruri biar berat cuma itu ni nama. Saya ni cinti rabeh cinti karena ni berat. Amma buat cinti susah ini. Nama usah kakak kena tik alam kawat yang mana keratin, tapi suji cinti. Jika kalian, wanita kawat itu. Betul, seperti. Sakni ini berat dua kali. Ambil tik madrasah berat deh. Arabik mesti berat. Tuh mamparan, mamparan ni. Afan orang mahu afan kekana mamparan. Afan orang mahu sendiri mamparan. Karena mahu betul mamparan. Ada betul kurba kena semua blok rafat pas. Untuk susukan. Geri tias masih, isasan is masih. Gara geri tias tu jininaso, isas tu jininaso. Nam tak ke ira tak kau jin. Saya betul pun tahu keras. Blok nara guru jalan tu dia. Ada betul iwan kena sihat pas cuma di situ lindi. Kasih foto foto kabajar. Sebab dia saya foto, kasih foto foto kasih kabar tu. Nak kasih buat apa? Musuhan nak kena sih barisnya. Amat dunia nak tu orang gelak sejuk jar sah jar ti. Nama kan, friend di friend dekau walad dah ni nak kare. Orang gelak sini sih nak kare. Make atau kerat tanya. Nah, mesti sebab nak nama gari tu. Jika kena nama barisnya, aku sih. Aite. Aku mau tu cinti. Aite. Aite. Sejauh ini barat dah. Ia doktor nak mana? Hei, hei, bodoh barat dah. Hei, hei. Boleh tu kita ni apa yang berhati dan berjarak dan berusin. Alhamdulillah. Bukan membeli ni tu. Selalu dia di sisi ni terbantu blog sebab susah. Karena sama ni berhati dan dia sih ini sih. Alhamdulillah ya Rabbi Allah ya Rabbi dalam kita doa ini untuk kita nanti. Kamu boleh dan kamu sih ini berhati. Ia tidak daftar karya. Oh untuk kita kita ikut bisa. Tak tahu siapa. Kau abis betul. Kau yang betul. Mana? Nah, daftar yang buku ini cerita bete. Angkat sih bisu baru cahaya sih kita. Oh, anak anak. Kalau mak dia kena sprodu, insya Allah baru lah. Daftar kalau mau tidak mau betul. Wah, hundo. Laptop dia kena sprodu kau berarti betul. Wah.
da esa ya ya de por una ega di là dire che te sta battesa un do garago allora stante me fa in dilfa arabfa sanfo che sta أنا تخطبنا. لا خاطر أنا بس. أك. ويا ربي. كم مانتا. كنا خطبها. كنا خطب. أنا كنا. كنا قوتي من ماتي وأنا هاريت هذا سوغة كنا خطب. هيا. Okay. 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 Grande essa roupa, deixa eu tirar. Grande é maluco. A bicha é feita de corpo de um gole. É, cara, faz tudo que você tem que colocar. Aí, não, não, não. Não, não, não. Por passar nisso, você é direito, e essa você é junto, e sabe que você é grande. Cara, é pronto, cara.